dia tak tahu bahawa Tuhan dia ada kat bawah ni, iaitu merujuk kepada lembu tadi. Jasadallahu, lembu tu berjasad. Bila mari ayat sebut jasad, maksudnya tanpa roh. Memanglah Samiri tak boleh nak buat sama seperti penciptaan Tuhan. Tuhan kalau dia buat makhluk bukan jasad saja, tapi dengan roh sekali. Tapi Samiri walaupun buat patung lembu, jasad sajalah, roh tak ada. Tapi kelebihan dia guna teknologi dia, kaedah dia, sains dia, khuarun. Apa dia khuar? Khuar dalam bahasa Arab ni bunyi lembu lah. Lembu bunyi dah ke mana? Oh, saya tak reti lah nak ajuknya sebab saya bukan lembu. Ha, bunyi lembu, boh ke muh ke. Ha, khuar tu dalam bahasa Arab bunyi lembu. Jadi cuma yang menyebabkan orang lain boleh terkesan tu sebab dia bukan buat lembu saja. Dia buat lembu tu boleh mengeluarkan bunyi suara macam lembu betul. Suara macam lembu sungguh. Ha, lepas tu kata inilah Tuhan kita. Terpedaya lah. Itulah tuan-tuan. Kalau kita fikir secara biasa, lembu tu siapa buat? Samiri buat. Lepas tu dia kata tu Tuhan. Poin dia ialah, walaupun poin Samiri tu agak bodoh, dan kalau ketak keterlaluan kita boleh sebut poin yang amat-amat bangang. Tapi ada orang percaya tak kata dia? Ada orang percaya tak kata dia? Ada orang percaya tak kata tu Tuhan, lepas tu pakat sembah benda tu? Ada tuan-tuan. Ni nak habaq pengajaran pada kita hari ini. Walaupun kadang-kadang sesuatu tu keluar daripada individu, keluar daripada seseorang yang memang tak masuk akal, tak logik langsung, membodohkan kita langsung. Tapi kita boleh percaya mudah-mudah, kita boleh percaya senang-senang dengan kata-kata dan juga dakwaan dia. Benda pembodohan ni bukan kata hari ini, tapi zaman tu pun dah berlaku. Walaupun kita fikir, boleh orang percaya. Hanya Samiri buat bunyi suara sikit. Kata tu Tuhan, pakat sembah. Jadi nak habaknya kita kena berhati-hati. Itu zaman Nabi Musa. Kemudian Allah cerita, mari pula zaman Nabi Isa. Apa berlaku zaman Nabi Isa? Tengok surah At-Taubah ayat 30. Waqalatil Yahudu Uzairun ibnullah. Waqalatin Nasara Al-Masih ibnullah. Orang-orang Yahudi berkata, Nabi Allah Uzair itu anak Allah. Orang Nasrani pula kata, Al-Masih Nabi Isa itu anak Allah. Ha, ini adalah ucapan-ucapan yang penuh dengan penipuan, pembohongan dan pendustaan. Amat besar dosa yang keluar daripada mulut mereka dengan pendakwaan demikian. Tu zaman Nabi Isa. Disyirikkan pula Nabi-Nabi tadi. Kalau kita tengok dalam agama Majusi. Agama Majusi sembah apa? Majusi sembah apa? Sembah api pula. Api je salah satu makhluk Allah. Kalau kita pakat-pakat jiruhair pun padam. Rumah terbakar mari bomba pun padam. Tapi dia boleh sembah api. Simbolisme api tu bagi dia. Kemudian tengok zaman Nabi Ibrahim. Kan Nabi Ibrahim dalam pencarian dia, perjalanan dia mencari Tuhan, dia bertemu dengan kaum-kaum yang menyembah bulan, kaum-kaum yang menyembah matahari, kaum-kaum yang menyembah bintang-bintang dan planet-planet. Dia sembah bahagian tu pula. Mari zaman Nabi Muhammad, dia buat apa? Lebih kurang hak zaman Nabi Nuh tu lah. Sembah berhala-berhala, patung-patung. Tengok dalam surah Az-Zumar, apa kata mereka? Surah Az-Zumar ayat 3, Allah berfirman, Ala lillahi dinul khalis. Ketahuilah, sesungguhnya agama di sisi Allah adalah agama yang khalis, bersih daripada unsur-unsur kesyirikan. Wa qala allazina attakhadhu وَالَّذِينَ اتَّخَذُوا مِنْ دُونِهِ أَوْلِيَاءَ, iaitu mereka telah mengambil pelindung-pelindung selain daripada Allah. مَا نَعْبُدُهُمْ إِلَّا لِيُقَرِّبُنَا إِلَى اللَّهِ زُلْفَى, tiadalah kami menyembah mereka, kami beribadah kepada mereka, kami memohon kepada mereka kecuali dengan tujuan untuk mendekatkan diri kami kepada Allah, Izulfa, dengan sedekat-dekatnya.
Jadi mereka jadikan patung-patung dan berhala tu sebagai wasilah untuk mendekatkan diri kepada Allah. Menjadikan sumber tempat mereka bermohon, berdoa dan berhajat. Maka jatuhlah mereka kepada syirik. Nak habaq bahayanya syirik, sepanjang hak saya cerita tu macam-macam orang boleh sembah, macam-macam orang boleh minta, macam-macam orang boleh anggap selain daripada Allah untuk disyirikkan. Nombor satu, kisah Nabi Nuh. Orang beriman dan orang soleh pun boleh terkena jatuh pada syirik. Bukan orang beriman tu hak betul. Orang buat pada dia boleh jatuh syirik. Kemudian lembu, binatang saja boleh jatuh pada syirik. Padahal lembu tu adalah perlambangan Allah bagi golongan yang bodoh. Sesuailah kalau siapa lembah, sembah lembu ni memang golongan yang bodoh pun. Lembu tu sendiri adalah lambang bodoh. Dalam masyarakat kita, kalau mak kita terlampau marah, bapak kita terlampau marah, kalau dia nak nisbah kebodohan kita pada binatang, dia sebut apa? Hang ni bodoh macam? Lembu lah. Dia tak pernah kata, hang ni bodoh macam rimau lah. Tak pernah orang nisbah bodoh macam rimau. Kalau rimau ni, dia nisbah pada apa? Baking, garang. Oh, mak hang macam rimau dah lah. Pasal apa macam rimau? Sebab sifat garang. Tapi kalau bodoh, dia akan kata bodoh macam lembu. Sebab lembu tu binatang yang melambangkan sifat kebodohan. Dan Allah nak menghinakan mereka, mereka duk sembah, mereka duk hajat, mereka duk mohon pada benda tu, tergolonglah mereka sama seperti lembu tadi sifat dia, ialah golongan-golongan yang bodoh. Tak kena gaya, bukan binatang. Orang yang lebih baik daripada orang beriman dan soleh tadi. Nabi-nabi dan rasul pun kena. Nabi dengan rasul tu tak ada masalah lah. Tapi orang buat dia yang boleh jatuh pada syirik kerana menganggap mereka tu anak Tuhan. Allah tak pernah kata pun dia ada anak. Yang ni anak dia, yang ni anak dia. Dia sendiri beranggapan. Dia sendiri menganggap begitu semata-mata nak menyelewengkan dan menyesatkan manusia. Nabi dan rasul pun kena. Api pun kena, pokok pun kena, bintang pun kena, matahari bulan pun kena, patung-patung berhala hak lain pun kena. Jadi, dia ada tiga benda kita kena awas. Pertama, hak boleh jadi syirik ni berkemungkinan benda-benda hidup. Nabi dan Rasul tadi benda hidup tak? Benda hidup. Binatang, benda hidup. Ada yang kedua, benda-benda jamadat, benda-benda kaku. Walaupun dia tu ada kehidupan, ada roh, kita panggil macam pokok, ada orang sembah, batu, ada orang sembah, busut, ada orang sembah, tak ada kerja. Dan satu lagi ialah syirik daripada sifat abstrak. Apa dia abstrak yang boleh jatuh pada syirik? Contoh, hawa nafsu. Kita mengikuti hawa nafsu kita, menjadikan hawa nafsu kita sebagai panutan, sebagai berhala, sehingga dalam hidup kita, kita membelakangkan hukum dan syariat Allah. Allah suruh semayang, tapi hawa nafsu kita, tak payah semayang lah. Apa guna semayang, apa peredah semayang. Dan satu lagi benda ekstrak ialah akal dan pemikiran kita. Akal dan pemikiran yang dicetus oleh sebahagian manusia sehingga mencipta apa? Ism-ism tertentu. Sak mari secularism, sak mari hedonism, sak mari material, sak mari liberal, sak mari apa. Kalau dia sekadar nak menamakan, tak ada masalah. Tapi nak diguna pakai ideologi tersebut untuk diterap dan dilaksanakan pada manusia sehingga ideologi tersebut menyebabkan kita membelakangi hukum Allah. Bila kita membelakangi hukum Allah, mengagung dan memuliakan izm-izm tadi lebih daripada undang-undang Allah, cari penyakitlah jawab dia. Bukan main-main. Benda tu halus, benda tu sipi-sipi. Tapi bahaya untuk akidah kita. Baik, tu yang pertama. Benda yang kedua yang banyak disentuh dalam surah-surah makkiyah ni ialah inilah. Nombor dua ni. Wahyu Allah, kalam Allah yang namanya Al-Quran. Sebab surah makkiyah ni surah yang mula-mula turun pada Nabi.
Jadi nak memperkenalkan Al-Quran. Kalam siapa Al-Quran ni? Kalam kepada pencipta kita Allah Subhanahu Wa Taala, Tuhan kita tu. Jadi bila dia nak menurunkan perintah, dia nak menurunkan undang-undang, dia nak menurunkan syariat, maka melalui apa? Melalui wahyu yang namanya Al-Quran pada Nabi Muhammad. Jadi wahyu Al-Quran ni adalah merupakan sumber ilmu. Jadi kalau kita nak ilmu, kalau kita nak pengetahuan, kalau kita nak maklumat, kita nak informasi, rajin-rajinlah baca Al-Quran. Sebab perintah dalam ayat yang pertama yang turun pada Nabi di Gua Hira, apa bunyi dia? Hak mula-mula wahyu pertama. Iqra. Perintah dan arahan suruh membaca dah. Di sebalik membaca tu untuk apa? Nak menjadikan umat Islam, umat Nabi Muhammad sebagai umat yang berilmu, umat yang berinformasi, umat yang ada fakta, umat yang ada maklumat, umat yang boleh menghasilkan teknologi. Tujuan dia nak cleansing, nak bersihkan benda yang dinamakan pembodohan, benda yang dinamakan kejahilan, benda yang dinamakan tidak bertamadun, benda yang dinamakan tidak tahu apa. Nak buang benda ni jauh-jauh dari umat Nabi Muhammad, nak suruh jadi umat yang berilmu. Dan Nabi berjaya. Tuan-tuan pun boleh lihat kesan dia. Bagaimanakah bentuk sosial sebelum Nabi Muhammad diutus? Orang Arab di Mekah sebelum Nabi diutus, bagaimana konteks sosial mereka? Minum arak, suka berzina, suka melacur, suka bertenun nasib, sembah berhala, bunuh anak perempuan hidup-hidup. Kemudian percaya benda tahyul, percaya benda khurafat, suka berperang pada perkara remeh-temeh. Itu sosial. Tapi bila Nabi berjaya dakwahkan mereka, Nabi tukar mereka daripada sembah berhala kepada tauhid, daripada sosial yang entah apa-apa kepada manusia yang berakhlak mulia, apa jadi kepada para sahabat tadi? Selepas hijrah ke Madinah, mereka bangkit sedikit demi sedikit. Mereka naik sedikit demi sedikit sehingga Islam menjadi sebuah empayar yang cukup besar, terutama pada zaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Boleh menguasai hingga 1/3 dunia dengan Al-Quran dan sunnah yang ditinggalkan oleh Rasulullah dengan pemahaman dan cara yang sebenar. Tapi kita hari ini dah jadi terbalik. Kita dah tak jadi pencipta sejarah, cuma jadi pencerita dan pengenang kepada sejarah. Kita tak boleh nak buat balik sama seperti generasi dulu. Hari ini hanya kita boleh bangga cerita sejarah hak hebat-hebat. Nabi dulu lagu ni, sahabat dulu lagu ni, hak ni dulu lagu ni. Jadi pencerita sejarah. Tapi hidup kita ni tak pernah mencipta sejarah yang baru.